Stars. Ate, Gangnam Stars. Gangnam Stars. Ini kat depan ni lindra ni dua ni eh. Tengok tu. Gangnam Stars. Sama, kau tinggi, kau tinggi, dapat hadiah, dapat hadiah. Tengok kaki dia, satu kaki pula. Satu kaki ya. Dia jangan mati, kita tak ada. Bayang aku itu boleh. Betul lagi dua ini, betul ni. Betul ni. Nanti nak tahu siapa mama ayah diorang ni, ya. Tiga-tiga di belakang tu kita pilih ni tadi. Satu tepukan buat adik-adik ciri kita. Dia orang pun nak bawa persembahan. Nah, sini. Maka DJ kasih hadiah sini, man. Look what I got here with me. Apa? Duit raya. Tapi bukan raya. Salam akal. Gangnam ba, your sex is ready for you. Thank you, bye-bye. Salam akal. One for you. Salam akal. And one for you. Salam akal. Hey, you're good. Salam. Okay. And salam akal. Last one for you. Dari mana ini datang? Nak boleh. Kena joget kali ini, joget Bollywood. Semua dapat tu kecil. Kalau awak boleh Bollywood, satu kat situ DJ kasih tengah atasan. Warnanya hijau duit dia. Tak ada sambung curat. On the spot kasih. On the spot. Boleh? Clip. Deal. Video carry on. Satu lagu music Bollywood. Lagu apa itu? Okay, no more coming out, no more coming out. Okay, come on, get back to you again. You can enjoy the music. Double.